Alhamdulillah. Tuan-puan yang saya muliakan oleh Allah Subhanahu wa taala, sebagaimana ada dalam Al-Quran, Allah Subhanahu wa taala berfirman dalam surah Al-Fussilat ayat yang ke-33. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Wa man ahsanu qawlan mimman da'a ila Allah wa 'amila salihan wa qala innani minal muslimin. Mafhumnya, manusia yang paling baik di sisi Allah Subhanahu wa taala adalah manusia yang mengajak manusia lain kepada kebaikan dan mencegah manusia lain kepada kemungkaran, serta beriman kepada Allah Subhanahu wa taala. Tuan-puan yang saya muliakan oleh Allah Subhanahu wa taala, bila kita baca dalil ini, kita baca mafhum tersebut, kalau kita faham bahawasanya manusia yang paling baik di sisi Allah SWT ini adalah manusia yang mengajak manusia lain kepada kebaikan dan mencegah manusia lain daripada melakukan kemungkaran. Tidak semestinya kita ni perlu menjadi seorang ustaz maupun ustazah. Tak semestinya kita ni harus menjadi seorang yang banyak ilmu untuk kita nak mencegah orang lain untuk melakukan kemungkaran. Tidak semestinya kita ni perlu menjadi orang yang hebat. Tidak semestinya kita ni perlu menjadi seorang pengajar di sekolah ke di mana sahaja. Kita ni adalah hamba Allah yang diutuskan, yang Allah Subhanahu Wa Taala hidupkan kita di atas ke bumi Allah Subhanahu Wa Taala ini adalah untuk apa? Untuk menjadi hamba Allah Subhanahu Wa Taala, yakni untuk beribadah kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Ini sebenarnya tugas kita semua untuk ajak orang lain untuk buat baik. Tugas kita juga untuk kita cegah orang lain untuk melakukan kemungkaran. Itu semua tugas kita, tanggungjawab kita bersama. Okey, sebagaimana dalil ini surah Fussilat ayat yang ke-33 ini, ayat ini jelas menunjukkan kepada kita bahawasanya manusia yang paling baik di sisi Allah adalah manusia yang berdakwah kepada orang lain. Tidak semestinya, saya kata tadi, tak semestinya kita ni harus menjadi seorang ustaz maupun ustazah. Tak semestinya kita ni harus menjadi seorang yang hebat untuk kita ajak orang lain buat baik. Okey. Kemudian, di mana bila kita berdakwah, kita ajak orang buat baik, kita suruh orang buat baik, kita nasihat orang buat baik, kita cegah orang lain buat kemungkaran, semata-mata untuk apa? Untuk mendapatkan redha Allah Subhanahu wa taala. Itu yang pertama. Kita buat semua tu untuk apa? Dengan niat untuk dapat redha Allah Subhanahu wa taala, bukan populariti semata-mata. Zaman sekarang ni kadang-kadang ada orang yang bila buat sesuatu kebaikan, sebagai contoh dia bersedekah, dia ambil gambar kemudian dia post dekat dalam media sosial. Tapi kalau niat dia adalah untuk orang lain mencontohinya, alhamdulillah, tak ada masalah, itu dia akan mendapat pahala. Tapi bila sesuatu yang dia buat untuk post kepada lain, untuk menunjukkan bahawasanya dia seorang yang dermawan, dia seorang yang hartawan, suka bersedekah dan sebagainya, maka dekat situ tidak ada pahala. Sebab apa? Dia tunjuk kepada orang lain. Begitu juga, sama juga kalau kita kalau kita buat sesuatu yang baik, kemudian kita nak tunjukkan kepada orang lain, dengan niat nak tunjuk, untuk mendapatkan like semata-mata, untuk mendapatkan famous atau populariti semata-mata, maka tidak ada pahala di sisi Allah Subhanahu wa taala. Okey. Jadi yang pertama adalah kita buat baik dan sebagainya untuk mendapat redha Allah Subhanahu wa taala. Itu yang pertama. Bukan mengejar populariti semata-mata. Itu yang kedua. Kemudian yang ketiga, bukan untuk mahu mendapat habuan dunia semata-mata. Kadang-kadang ada orang di atas muka bumi Allah Subhanahu Wa Taala ini, dia buat suatu kebaikan, dia tunjuk dalam media sosial, supaya orang puji dia, supaya orang kata dia ni bagus, dia ni baik dan sebagainya. Kadang-kadang ada yang menunjuk depan orang baik, tapi belakang orang na'udzubillahi min zalik, untuk apa? Untuk mendapat habuan dunia semata-mata. Jadi mudah-mudahan kita ni bukan dalam golongan orang yang macam tu, tuan-puan. Mudah-mudahan kita ni bukan golongan orang yang suka menunjuk-nunjuk. Mudah-mudahan kita ni bukan orang yang suka memperlihatkan orang kata apa? Memperlihatkan kita punya kita punya kebaikan kepada orang lain. Tidak. Ingatlah yang pertama sekali, bila kita buat apa sahaja sekalipun, niat lillahi ta'ala, insya-Allah kita akan mendapat setiap pahala dalam ibadah tersebut. Lillahi ta'ala.
Ya, contohnya tak salah kita nak post dalam media sosial dan sebagainya, tapi dengan niat, ya, dengan niat, ya, mudah-mudahan orang contohi apa yang kita buat. Dengan niat macam tu, bukan dengan niat untuk kita orang kata apa, untuk kita dapat like, dapat share yang banyak, bukan untuk kita dapat komen yang banyak, untuk kita dapat untuk kita famous dan sebagainya, ya. Bukan, ya. Mudah-mudahan kita jauh daripada perkara-perkara tersebut, ya. Kemudian sebagaimana dalam surah An-Nahl ayat yang ke-125, Allah SWT berfirman, A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Ud'u ila sabili rabbika bil hikmah wal mau'izatil hasanah. Ma maknaha? Dalam Al-Quran Allah SWT firman dalam surah An-Nahl ayat yang ke-125. Allah kata apa? Serulah manusia lain kepada Tuhanmu dengan secara hikmah dan membeli, dan dengan secara hikmah juga pelajaran yang baik. Maksud dekat sini, ya, Allah SWT ajarkan kepada kita bahawasanya bila kita seru kepada orang lain, kita ajar kepada orang lain dengan cara hikmah, dengan cara berhikmah. Hikmah ni maksudnya apa, tuan-puan? Hikmah ni maksudnya kita melihat situasi. Sebagai contoh, bila kita nak tegur seseorang, kita tengoklah situasi. Bila situasi tu sesuai, kita tegur dia. Itu dengan secara hikmah. Dan hikmah ni maksudnya apa? Hikmah ni bermaksud sasaran dakwah kita tu, kita nak dakwah kepada siapa. Yang macam tadi saya sebutkan bahawasanya tak semestinya kita harus menjadi seorang ustaz maupun ustazah untuk kita berdakwah. Kita semua ni adalah da'i, kita semua ni adalah pendakwah. Ya, kita semua adalah pendakwah, di mana tugas kita, Allah hidupkan kita di atas muka bumi Allah ni adalah untuk apa? Untuk ajak orang lain buat baik, untuk cegah orang lain daripada melakukan kemungkaran. Ini semua tugas kita, ini semua tanggungjawab kita bersama. Okey, secara hikmah ini dimaksudkan adalah sasaran dakwah kita. Sebagai contoh, kita nak tegur tu, kita nak tegur anak-anak kita ke, kita nak tegur ibu bapa kita ke, kita nak tegur pasangan kita ke, ya, sahabat-sahabat kita ke, kita kena tahu. Itu secara hikmah. Kita kena tahu kita nak tegur tu kepada siapa. Bila kita tengok sasaran kita tu, maka dekat situ yang Nabi ajarkan, bila kita nak tegur pada anak-anak ni, Nabi kata cara yang baik bila kita nak tegur anak-anak ni, ya, adalah dengan cara berlemah lembut, peluk dia, cakap dengan baik, bisik dekat telinga dia, ya. Itu cara untuk kita nak berdakwah kepada anak-anak, sebagai contoh. Itu secara hikmah. Dan Allah SWT firman surah An-Nahl ayat 125, Allah kata apa? Suruhlah manusia kepada kebaikan dengan cara yang hikmah, dan juga kepada memberi pelajaran yang baik, yakni mau'izatul hasanah. Bermaksud mau'izatul hasanah ni maksudnya apa? Maksudnya adalah memberi pelajaran yang baik. Yang ini sebagai contoh, bila kita nak tegur orang, kita dah tengok situasi, kita dah tengok sasaran dakwah kita, kemudian dengan mau'izatul hasanah lah pula. Dengan cara apa? Dengan cara kita memberi nasihat yang baik, kita memberi pelajaran yang baik kepada mereka. Itu sebagai contoh, ya, hikmah dan mau'izatul hasanah. Tuan-puan dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa taala, dalam satu hadis Nabi, hadis Muslim, ya, hadis yang diriwayatkan oleh Imam Muslim, ya. Hadis ni sangat masyhur, ya, ya, yang menerangkan kepada kita tentang amar ma'ruf nahi munkar. Ya, sebagaimana an Abi Sa'id Al-Khudri radhiyallahu anhu qala, sami'tu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yaqulu man ra'a minkum munkaran falyughayyirhu biyadihi. Barang siapa yang melihat kemungkaran, maka cegahlah menggunakan tangan. Fa illam yastati' fa bilisanihi. Dan barang siapa yang tidak mampu mencegah dengan tangan, maka cegahlah dengan lidah, dengan lisan, ataupun disebut sebagai lidah. Dan barang siapa yang tidak mampu mencegah dengan lidah, maka cegahlah dengan hati. Fa illam yastati' fa bihi, yakni dengan hati kita. Wazalika ad'aful iman, itu adalah selemah-lemah iman. Nabi bagi tahu kepada kita, tuan-puan, dalam hadis ni Nabi kata bila kita melihat satu kemungkaran yang berlaku depan mata kita, yang pertama sekali, cegah guna tangan. Apa yang dimaksudkan dengan mencegah guna tangan? Yang dimaksudkan oleh Nabi, yakni mencegah menggunakan tangan adalah sebagai contoh, kita punya apa? Sebagai contoh kita punya kuasa dalam rumah tangga. Sebagai contoh kita sebagai seorang suami, kita nak tegur isteri kita, kita nak tegur anak-anak kita macam mana. Itu mencegah menggunakan tangan. Kita gunakan kuasa yang ada pada kita. Kalau sebagai seorang guru, itu kuasa dia. Dia boleh tegur anak murid dia. Ya. Kemudian sebagai seorang pemimpin, dia boleh tegur kepada orang-orang bawahan dia. Itu maksudnya. Ya, okey. Kemudian apa lagi?
pemimpin, lagi tanggungjawab sebagai seorang ibu bapa, seorang atuk dan nenek, ya, dan sebagainya. Kalau kita tahu kita ada kuasa dekat situ, itu adalah caranya mencegah melalui tangan. Kita gunakan kuasa yang kita ada untuk kita cegah orang bawahan kita. Sebagai contoh suami isteri, ya, nak tegur anak-anak, itu cara dia. Itu maksudnya mencegah menggunakan tangan. Kemudian Nabi kata fa'illam yastati' fabilisanihi. Jika tidak mampu maka gunalah dengan lisan. Apa yang dimaksudkan dengan Nabi menggunakan lisan? Yakni menggunakan lidah kita. Yakni dengan memberi nasihat yang baik, dengan memberi teguran yang baik, dengan membimbing cara-cara yang baik. Gunakan lisan kita. Bagi contoh, kita tegur pasangan kita dengan cara yang baik, ya. Kita tegur dengan lemah lembut, ya. Kemudian apa? Cara lagi, kita tegur dengan lemah lembut. Kemudian kalau nak lagi kita peluk pasangan kita, kita cakap dengan lemah lembut. InsyaAllah bila apa yang kita sampaikan melalui hati tuan-puan, maka dia akan dapat dengan hati. Tapi kalau kita sampaikan sesuatu, itu nasihat tu melalui perasaan yang marah, maka dia akan sampai kepada hati yang marah. Jadi bila kita sampaikan sesuatu dengan penuh kasih sayang, hati ke hati, insya-Allah dia akan dapat masuk dalam hati orang yang kita sampaikan. Jadi bila nak sampaikan tu lillahi ta'ala, sampai melalui hati. Sampaikan melalui hati, insya-Allah orang yang akan dapat itu juga akan melalui hati dia. Itu yang kedua, cegah melalui lisan ataupun lidah kita dengan nasihat-nasihat yang baik. Kemudian yang ketiga, Nabi kata fa illam yastati' fa biliqalbihi. Jika tidak mampu maka cegahlah dengan hati, cegahlah dengan hati kita. Ya, itu adalah selemah-lemah iman. Ya, Nabi bagi tahu kepada kita bahawasanya, ya, 3 metod dakwah yang berkesan ini. Yang pertama dengan lidah, kemudian dengan tangan, kemudian dengan lidah, kemudian yang ketiga adalah dengan hati. Itu adalah selemah-lemah iman. Sebagaimana ada satu lagi hadis Nabi yang diriwayatkan, ya, Nabi kata apa? Apabila kita melihat kemaksiatan tetapi hati kita ni tidak merasakan apa-apa, ya, bila hati kita ni tak rasakan apa-apa, bila kita nampak kemaksiatan di hadapan kita, tapi hati kita ni tak rasa apa-apa pun, ya, tak rasa apa-apa, tak rasa berdosa ke, tak rasa tak bagus dia buat macam ni, kan. Okey, kita tak rasa apa-apa bila kita nampak kemaksiatan yang orang buat. Jika sesuatu berlaku, kita tergolong dalam orang yang melakukan kemaksiatan kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Ya, sebab itu Nabi kata mencegah melalui hati ini adalah selemah-lemah iman. Tetapi Nabi kata hati yang benci melihat kemaksiatan yang berlaku di depan mata dia, hati yang benci melihat kemaksiatan, ya, di hadapan mata kita dikira adalah golongan orang yang tidak melakukan maksiat tersebut. Jadi dekat sini bila kita tak mampu gunakan tangan, kita gunakan lisan. Jika tak mampu gunakan lisan, kita mencegah melalui hati. Contoh kita nampak kemaksiatan ataupun kemaksiatan tak mesti benda yang maksiat. Sebagai contoh benda yang tak baik, itu juga kemaksiatan juga. Sebagai contoh kita tengok benda yang tak baik, kita nampak apa? Kita nampak orang yang mencuri ke, kita nampak orang yang suka mengumpat, mengata dan sebagainya. Itu juga benda-benda yang tak baik. Sebagai contoh kita nak tegur, tak mampu, takut ataupun segan dan sebagainya, ya, tak mampu tegur, ya. Cara yang Nabi ajarkan adalah yang ketiga, benci terhadap kemaksiatan tersebut. Sebagai contoh tengok orang mengumpat, lagi kita hari raya ni, kan. Kalau bila kita berkumpul hari raya, jangan sampai kita bersembang, bertanya khabar, jangan sampai termasuk dalam golongan orang yang suka mengumpat. Jangan sampai golongan orang yang suka bergosip, ya, sebarkan fitnah dan sebagainya. Kadang-kadang bila kita berkumpul, biasalah kadang-kadang berkumpul, kadang-kadang terkeluar, kau tahu tak dia itu macam ni. No, ya, tidak, Nabi tak ajarkan macam tu pada kita. Ya, banyak sangat yang saya dengar, ya, bila hari raya ke, bila berkumpul, jarang-jarang berkumpul, dekat situlah nak mengumpat dan sebagainya, ya. Okey, na'uzubillah. Ya, kau boleh elakkan benda-benda yang macam tu. Ya, kita tak nak anak kita tengok ibu dia macam tu. Kita tak nak apa lagi? Kita tak nak saudara mara tengok perangai kita yang macam tu. No, kita tak nak yang macam tu. Ya, jadi bagaimana bila kita nampak kemaksiatan atau benda yang tak baik berlaku depan mata kita, janganlah kita masuk sekali dalam grup tu. Maksudnya daripada jauh, ya Allah aku tak suka kalau umpat ni. Maksudnya dalam hati kita,
tak nak benda yang macam tu berlaku. Jadi jangan masuk dalam golongan orang macam tu. Maksudnya jangan join sekali. Itu maksudnya, itu adalah selemah-lemah iman. Itu maksud dia. Okey, itu contoh yang paling dekat yang boleh saya berikan. Mudah-mudahan sebab kita nak sambut hari raya kan, insya-Allah pada esok hari insya-Allah. Ya. Okey. Kemudian sebagaimana ada satu hadis Nabi, ada satu hadis Nabi bersama dengan para sahabat. Ada satu hadis Nabi bersama dengan para sahabat, Nabi sebut ad-duyus finnar. Yakni orang yang ad-duyus finnar ini maksudnya apa? Lelaki yang duyus ini tempatnya adalah di dalam neraka Allah Subhanahu wa taala. Sahabat bertanya lagi kepada Rasulullah, "Ya Rasulullah, famad duyus ya Rasulullah, siapa itu laki yang najis wahai Rasulullah?" Sahabat tanya, siapa itu laki yang najis wahai Rasulullah? Laki najis itu apa? Okey, ini adalah peringatan kepada kaum lelaki di luar sana, suami-suami di luar sana, atuk-atuk di luar sana, anak-anak lelaki di luar sana dan sebagainya, yang orang kata apa, yang gelarannya sebagai seorang lelaki, ayah, abi dan sebagainya. Ini adalah peringatan. Di sini sebagai peringatan kepada kita bahawa Nabi kata laki yang najis itu adalah tidak boleh mencium bau syurga, sedangkan syurga itu boleh dicium jauhnya 500 tahun perjalanan. Maksudnya dekat sini wanginya syurga itu 500 tahun perjalanan tu kita dah bau dah. Tapi laki yang dayus ini, dia biarkan anak isteri dia lakukan kemungkaran, dia tak tegur pun. Dia tak tegur, dia biarkan je. Contohnya isteri dia ni post dekat media sosial pakaian yang maksudnya yang membuka aurat, tidak menutup aurat dengan sempurna, dia tak tegur. Itu dalam golongan di antaranya lelaki yang dayus. Sebab apa? Sebab dia tak tegur isteri dia, dia tak tegur anak-anak dia, dia tak tegur benda-benda yang macam tu. Sebagai contoh, Nabi kata apa? Balasannya adalah lelaki yang dayus ini dia tidak boleh bau wangian syurga selama 500 tahun perjalanan. Sebagai contoh, kita nak masuk syurga ni 500 tahun perjalanan ni, kalau orang yang baik dia dapat bau dah. Tapi bagi golongan lelaki yang dayus ni, walaupun dah nak sampai ke syurga, dia tidak boleh menghirum, dia tidak boleh mencium bau syurga. Apatah lagi masuki syurga Allah Subhanahu wa taala. Kemudian sahabat bertanya lagi kepada Rasulullah, fama dayus ya Rasulullah, siapa laki dayus wahai Rasulullah? Lalu Nabi jawab apa? Laki yang membiarkan ahli keluarganya bermaksiat kepada Allah Subhanahu wa taala. Yang saya katakan tadi, bermaksiat kepada Allah Subhanahu wa taala ini bukan sahaja berzina, bermaksiat dan sebagainya, tapi bila dia nampak isteri dia melakukan kemungkaran, dia tak tegur. Sebagai contoh, dia nampak apa? Dia nampak anak-anak dia melakukan kemungkaran, dia tak tegur. Itu tergolong dalam laki yang dayus. Sebagai contoh, anak lelaki, dia kena tegur mak dia kena tegur adik-beradik perempuan dia kena tegur. Bukan saja dia kena tegur isteri dia, malah dia juga perlu tegur adik-adik perempuan dia, dia kena tegur adik-beradik dia kena tengok kalau mak dia tak betul, dia kena tegur benda tu. Sebab apa? Itu tanggungjawab sebagai seorang lelaki. Okey. Kemudian sebab itu kepada suami-suami sekalian, sekali anda menjadi seorang suami, anda akan menjadi suami seumur hidup. Sekali anda menjadi seorang ayah, maka anda akan menjadi seorang ayah seumur hidup sampai mati. Bukan hanya kita hantar anak kita ke sekolah, bukan hanya kita hantar anak kita ke madrasah untuk belajar ilmu agama, kita lepaskan tanggungjawab kita kepada ustaz dan maupun ustazah untuk tegur anak-anak kita. No, sebab apa? Ramai yang berjumpa dengan saya kata, ustazah, saya ni dah hantar anak saya pergi sekolah agama, jadi tanggungjawab ustazah lah yang kena tegur anak saya, bukan saya. Itu tanggungjawab ustazah dan tanggungjawab ustaz yang kena tegur anak saya, bukan saya. Sebab saya dah hantar anak saya pergi sekolah agama, saya dah bayar mahal pergi sekolah agama. No, tidak. Tanggungjawab ibu bapa ni sampai mati. Selagi kita hidup, kita nampak kemungkaran yang anak-anak kita buat, selagi itu kita perlu tegur. Sebab apa? Bila kita masuk dalam kubur nanti, semua itu akan dihisap dan semua itu akan ditanya oleh Allah Subhanahu Wa Taala. Kenapa kau tak tegur anak kau? Kenapa kau tak tegur pasangan kau? Sedangkan kau nampak pasangan kau, kenapa anak-anak kau buat benda yang tak baik, kenapa kau tak tegur? Dan lagi, tanggungjawab seorang suami ni sangat-sangat besar. Sebab itu, wahai ayah sekalian di luar sana, wahai abi sekalian di luar sana, wahai
papa-papa sekalian di luar sana, wahai suami-suami sekalian di luar sana, selagi anda hidup tidak terlepas tanggungjawab di bahu anda. Tidak lepas tanggungjawab di bahu anda. Sepanjang masa perlu tegur anak dan isteri. Sepanjang masa perlu tegur adik-beradik. Kalau nampak benda yang tak baik berlaku, tegur. Jangan sampai bila dah satu yang besar berlaku baru kita nak tegur. Kalau kita nampak benda-benda yang kecil pun kita perlu tegur, apatah lagi benda-benda yang besar. Ya, okey, sebagaimana Allah SWT berfirman dalam surah Muhammad ayat yang ke-7, A'udzubillahi minasyaitonirrajim, ya ayyuhallazina amanu in tansurullaha yansurkum wa yusabbit aqdamakum. Allah kata apa dalam surah Muhammad ni? Allah kata apa? Wahai orang-orang yang beriman, jika kamu menolong agama Allah, nescaya Allah akan menolong kamu dan Allah akan meneguhkan kedudukan kamu. Maksud dekat sini apa? Allah kata dekat sini, wahai orang-orang yang beriman. Siapa itu orang yang beriman? Kitalah orang yang beriman. Kitalah orang yang beriman. Jika kamu menolong agama Allah, maka Allah akan menolong kamu dan Allah akan meneguhkan kedudukan kamu. Apa yang dimaksudkan dengan menolong agama Allah? Sebagai contoh, dengan cara amal ma'ruf nahi munkar lah. Dengan cara amal ma'ruf nahi munkar. Dengan cara kita tolong agama Allah, dengan cara kita mengajak orang buat baik, dengan cara kita mencegah kemungkaran, dengan cara kita cegah orang daripada melakukan kemungkaran. Itu di antaranya. Kita tolong agama Allah. Ingat sekali lagi saya katakan, tidak semestinya kita harus menjadi seorang ustaz maupun ustazah untuk kita mencegah kemungkaran. Tidak. Sebabnya ustaz-ustazah ni pun banyak lagi tugas lain, banyak lagi tanggungjawab lain. Jadinya tanggungjawab kita bersama. Tanggungjawab suami isteri tegur anak-anak, tanggungjawab atuk nenek tegur cucu-cucu, ya. Tanggungjawab kawan-kawan untuk tegur sahabat-sahabat yang lain. Tanggungjawab kita semua. Itu adalah tanggungjawab kita semua. Sebab Allah kata apa? Jika kamu menolong agama Allah, maka Allah akan menolong kamu dan Allah akan meneguhkan kedudukan kamu di atas muka bumi Allah Subhanahu Wa Taala. Sebab itu sebagaimana Nabi kata, apabila kamu mengejar dunia semata-mata, maka dunia akan mengejar kamu. Tetapi bila kamu mengejar akhirat, maka dunia dan akhirat akan seiring mengejar kamu. Sebab itu bila kita ni tuan-puan, bila kita ni sibuk sangat dengan hal dunia semata-mata, maka dunia je yang akan kejar kita. Maka dunia sahaja yang akan kejar kita tuan-puan. Tapi bila kita dengan niat untuk kita mengejar akhirat, untuk kita dapatkan keberkatan, dan untuk kita dapatkan ganjaran di akhirat nanti, bila kita kejar akhirat, maka dunia dan akhirat akan seiring mengejar kita. Akan seiring mengejar kita. Jadinya dekat sini tuan-puan, sama-samalah kita untuk ajak orang lain buat baik. Lagi-lagi kita nak hari raya kan, kita nak sambut hari raya. Kita ajak orang lain buat baik, kita kongsikan benda-benda yang baik. Bukan kita mengumpat, mengata, fitnah dan sebagainya. Okey, kemudian sebagaimana hadis yang diriwayatkan oleh Imam Muslim, Nabi kata apa? Barang siapa yang mengajak manusia lain ke arah kebaikan, dia akan memperoleh pahala sebagaimana orang yang mengikutinya, tanpa mengurangkan pahala orang yang mengikutinya. Maksudnya kat sini, bila kita ajak orang buat baik, orang ikut apa yang kita lakukan, maka kita akan mendapat pahala setiap kebaikan ataupun setiap amalan yang dilakukan. Maksudnya macam tu. Bila kita buat baik, kita suruh orang buat baik, kita kata jangan mengumpat, sebagai contoh lah kan. Kita nampak bila hari raya nanti, nampak berkumpul. Berkumpul tu bagus. Berkumpul tu sangat bagus. Berkumpul, erat silaturahim, yang jauh kita dekatkan, yang dekat kita eratkan, itu sangat bagus. Tapi jangan sampai bila kita berkumpul, dekat situ adanya fitnah, ataupun dekat situ adanya kita dengar apa, berita-berita yang tak baik. Sebagai contoh, bukan berita apa, kita dengar dekat situ adanya gosip-gosip yang tak baik. Jangan sampai adanya gosip-gosip yang tak baik. Kita tak nak macam tu. Kalau boleh, bila hari raya ni, kita eratkan silaturahim, kita cakap benda-benda yang baik, kita ajak orang buat baik, kemudian kita tunjukkan contoh tauladan yang baik. Sebagaimana Nabi sebutkan, kalau kamu tak mampu buat kebaikan, maka tunjuklah contoh tauladan yang baik. Mudah-mudahan mereka di luar sana akan mengikutimu. Mudah-mudahan orang lain akan ikut kita, dan bila orang ikut kita, secara tak langsung kita akan mendapat pahala, ganjaran pahala di sisi Allah Subhanahu Wa Taala. Tunjukkan contoh tauladan yang baik kepada orang lain. Okey, sebagaimana kata ulama, saya petik daripada kitab, daripada satu kitab yang tebal ni,
Okey, kitab ni dia kata apa? Sebagaimana kata ulama, ya, ulama kata apa? Di antara tanda-tanda matinya hati ialah dia tidak sedih apabila dia terlepas daripada melakukan ketaatan kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Dan dia tidak menyesal apabila tergelincir melakukan dosa kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Ini kata ulama. Saya ulang sekali lagi, ulama kata apa? Di antara tanda-tanda matinya hati kita bila kita rasa kita tak sedih bila kita terlepas daripada melakukan ketaatan kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Sebagai contoh, bila kita tinggal solat ni kita tak rasa sebersalah. Sebagai contoh, bila kita buat jahat, kita tak rasa kita bersalah. Itu tandanya dah matinya hati kita. Tanda gelapnya hati kita. Itu kata ulama. Dan tidak menyesal apabila kita tergelincir dalam melakukan kemaksiatan ataupun dosa kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Bila matinya hati kita ni, tuan-puan, kita ni tak rasa menyesal bila kita melakukan dosa kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Hati kita ni dah gelap, hati kita ni dah mati, kita tak rasa apa pun. Itu kata para ulama. Juga saya petik daripada kata Hasan Al-Basri radhiyallahu anhu. Kata Hasan Al-Basri apa? Ajaban. Ajaban ini katanya apa? Ajaban ini maksudnya pelik. Ajab. Kata apa? Takjub. Ajaban liman khafan al-iqab wa lam yakuf. Pelik sungguh mereka ini yang takut siksaan Allah Subhanahu Wa Taala tetapi masih lagi melakukan kemaksiatan kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Ya, pelik sungguh. Ajaban, pelik, iaitu mereka yang takut dengan siksaan Allah, takut dengan azab Allah tapi masih lagi melakukan kemaksiatan, tapi masih lagi melakukan dosa. Ini kata Hasan Al-Basri. Kemudian saya sambung lagi, walimana rijal as-sawabah walam ya'man. Pelik sungguh mereka yang mahukan pahala tapi tidak mahu beramal. Ini kata Hasan Al-Basri. Saya ulang sekali lagi, dia kata pelik sungguh mereka yang takut dengan azab Allah Subhanahu Wa Taala tapi masih lagi melakukan dosa. Dan pelik sungguh mereka yang mahukan pahala tetapi tidak mahu beramal. Pelik, kita tahu adanya dosa pahala. Pelik, kita tahu adanya syurga dan neraka tapi kita masih lagi melakukan kemungkaran. Pelik, kita nak masuk syurga tapi masih lagi melakukan kemungkaran. Ya, kata Hasan Basri, mereka ni pelik. Dah tahu adanya dosa, adanya pahala tapi masih lagi melakukan. Kita dah tahu ada juga neraka dan juga syurga tapi kita nak masuk dalam syurga tapi masih lagi melakukan perkara-perkara ahli neraka. Ini kata Hasan Al-Basri, mereka ini adalah golongan yang pelik. Jadi janganlah sampai kita masuk golongan yang sebegini, ya. Okey, jadi tuan-puan yang mati oleh Allah Subhanahu Wa Taala. Jadi tuan-puan yang mati oleh Allah Subhanahu Wa Taala, kesimpulannya dekat sini, ya. Bagaimana dengan kita hari ini? Ya, ramai dekat luar sana yang berkejaran, ya, melakukan kebaikan, melakukan sesuatu kebaikan, ya, tapi bukan untuk mendapatkan pahala semata-mata tapi adalah untuk mendapatkan populariti ataupun like ataupun share dan sebagainya, ya. Tapi bagaimana dengan kita? Adakah kita ni dalam golongan ahli syurga ataupun kita ni dalam golongan ahli neraka? Kita boleh tepuk dada kita tanya iman kita. Ya, kadang-kadang ada dekat sini, ya. Ada dekat sini, ya, yang mesej saya, dia kata apa? Ustazah, saya ni suka buat TikTok. Kemudian bila saya buat TikTok ni, bila kita buat TikTok sebagai contoh kan, kalau TikTok ni kalau kita buat, dia akan dapat duit. Bila orang ramai tengok video kita, sebagai contoh, ramai orang tengok video kita, ramai orang tengok ceramah kita ke, ramai orang tengok kita punya apa yang kita persembahkan, ramai orang tengok, maka TikTok ni akan bagi kita duit. So macam mana Ustazah, boleh ke? Okey, jawapannya apa? Jawapannya dengan niat lillahi ta'ala. Macam kita bekerja lah, kita kerja, kita melakukan kerja, kita amanah dengan tugas kita amanah dengan kerja kita, ya. Macam kita buat kerja dengan baik lillahi ta'ala, kita buat kerja dan kita dapat gaji, itu tak ada masalah. Macam TikTok, ya, macam TikTok juga tak ada masalah bila kita, yang penting kita buat sesuatu tu dengan konten yang baik. Sebagai contoh, bukan kita buka TikTok tu, kita buat dekat media sosial tu, bukan kita menari-nari, bukan kita terjoget-joget dan sebagainya, bukan kita tunjuk benda-benda yang tak baik, tapi kita tunjuk benda-benda yang baik. Itu tak ada masalah. Tu kalau TikTok bagi kita duit pun, so tak ada masalah, satu rezeki lah. Itu satu rezeki. Tapi dengan niat lillahi ta'ala, bukan niat bila kita
Sebagai contoh kan, sekarang ni famous dengan TikTok. Orang buka TikTok kemudian menari, joget. Dan ada juga ramai juga yang saya tengok bila buka TikTok, ada juga yang kongsikan benda-benda yang baik, share benda-benda yang baik. Tu alhamdulillah, tu bagus. Lagi ramai orang tengok, lagi ramai orang lakukan dan lagi ramai orang amalkan apa yang kita buat, maka kita akan dapat saham di dunia dan juga di akhirat. Di dunia kita akan dapat saham dia, dekat akhirat juga kita akan mendapat saham dia. Sebab itu Nabi kata bila kita tak mampu, tadi kita pergi kepada metod dakwah tadi, 3 perkara metod dakwah yang berkesan tadi, kalau kita tak mampu, maka di antaranya kita guna tangan kita. Kita guna tangan kita sebagai contoh. Kita tak mampu nak tegur dekat luar sana, kita buka media sosial kita tulis benda-benda yang baik. Mudah-mudahan bila orang ikut apa yang kita buat, mudah-mudahan bila orang ikut apa yang kita tulis, maka kita akan mendapat saham di sisi Allah Subhanahu Wa Taala. Sebagai contoh, tak susah pun. Sebagai contoh, kita buka Facebook, kita tulis tentang kebaikan-kebaikan orang yang menunaikan solat. Kita tulis azab bagi orang yang meninggalkan solat. Kita tulis, supaya bila orang baca tu, takutnya kan, bila orang baca tu, ya Allah Akbar, aku ni dah lama tak solat kan. Sebagai contoh, ada dekat luar sana tuan-puan, ramai dekat luar sana yang jumpa dengan saya, saya ni bab solat ni sangat susah. Walaupun saya ni, Allah uji saya ni dengan pelbagai perkara. Sebagai contoh, Allah bagi saya kekayaan, Allah bagi saya apa yang saya nak, semua Allah bagi. Tapi kenapa saya tak tahu, tapi kenapa dengan solat saya susah nak jaga. Kadang-kadang bila saya senang, saya tak solat. Tapi bila saya susah, bila saya diuji, baru saya nak solat. Ramai tuan-puan yang mesej saya, Ustazah macam mana saya nak buat solat, saya tak tahu. Saya tak tahu saya nak buat apa. Saya tak tahu saya nak buat macam mana. Saya ni susah. Bila busy sangat, saya tak boleh nak susun masa saya untuk saya solat. Bila Allah uji saya dengan perkara kebaikan, Allah bagi saya macam-macam, time tu saya lupa dengan Allah. Ada tuan-puan, bila Allah uji dia dengan macam-macam, Allah uji kita dengan macam-macam perkara. Allah uji kita dengan kekayaan, dengan kemewahan, dengan kebahagiaan dan sebagainya, dengan anak-anak yang baik. Allah uji kita dengan apa? Dengan kekayaan, dengan harta benda dan sebagainya. Tapi kadang-kadang bila Allah uji kita dengan benda-benda macam tu, kita lupa Allah. Kadang-kadang bila Allah uji kita macam tu, bila kita seronok-seronok, kita lupa Allah. Tapi bila Allah uji kita, Allah jentik je hati kita, Allah uji kita dengan benda yang suatu yang kita tak suka, sebagai contoh kematian dan sebagainya, time tu baru kita nak ingat Allah, baru kita nak menghadap Allah Subhanahu Wa Taala. Jadi kalau kita pergi balik kepada kuliah-kuliah saya lepas, saya ada ajarkan bagaimana kita nak fokus dalam solat kita. Boleh tengok balik kuliah-kuliah saya lepas, bagaimana kita nak ajak, macam mana kita nak dorong diri kita ni untuk tidak meninggalkan solat. Saya dah kongsikan dalam kuliah-kuliah saya lepas tentang bab solat. Banyak soal ini bukan bab solat, jadi saya tak nak sentuh sangat. Jadi kalau nak tengok benda-benda macam tu, boleh pergi kepada kuliah saya lepas tentang bab solat, bagaimana kita nak khusyuk dalam solat kita, bagaimana kita nak dorong diri kita ni supaya tidak meninggalkan solat, apa azab Allah bila kita meninggalkan solat, azab di dunia dan azab di akhirat. Semua saya dah huraikan. Semua saya dah huraikan dalam kuliah-kuliah saya yang lepas. Jadi tuan-puan, saya dimuliakan oleh Allah Subhanahu Wa Taala. Jadi tugas kita pada hari ini adalah amal ma'ruf nahi munkar. Amal ma'ruf nahi munkar. Jadi sama-samalah kita, ayolah sama-sama kita muhasabah diri kita, ayolah sama-sama kita muhasabah diri kita. Yang mana yang kurang baik kita betulkan supaya menjadi baik. Yang mana yang dah baik kita perbaiki supaya menjadi lebih baik. Insya-Allah. Sebab itu tuan-puan yang mati oleh Allah Subhanahu Wa Taala, ayo sama-sama kita muhasabah diri kita, menjadikan diri kita lebih baik daripada semalam, menjadikan diri kita lebih taat kepada Allah Subhanahu Wa Taala serta memperoleh syafaat di akhirat Allah Subhanahu Wa Taala. Saya tinggalkan anda dengan satu doa. Saya tinggalkan tuan-puan dengan satu doa. Doa ini bila kita amalkan, insya-Allah Allah Subhanahu Wa Taala akan permudahkan segala urusan kita seharian. Yakni doanya adalah zikir Fatimah. Di mana doa ni, zikir Fatimah, Nabi ajarkan kepada kita, doanya subhanallah walhamdulillah wa la ilaha illallah Allahu akbar. Mudah-mudahan bila kita amalkan zikir Fatimah ini tuan-puan, kita amalkan zikir Fatimah ini, di mana Nabi kata bila kita amalkan zikir Fatimah ini, Allah SWT akan permudahkan urusan kita seharian. Allah akan permudahkan. Contoh, bila kita ada satu masalah, maka Allah akan selesaikan masalah kita. Jika kita ada hutang, insya-Allah Allah akan bagi jalan untuk kita selesaikan hutang kita. Bila kita ada suatu kesulitan, maka Allah akan
hapuskan segala kesulitan yang ada pada kita. Yakni amalkan zikir Fatimah. Subhanallah walhamdulillah wa la ilaha illallah Allahu akbar. Ya, subhanallah walhamdulillah wa la ilaha illallah Allahu akbar. Subhanallah walhamdulillah wa la ilaha illallah Allahu akbar. Amalkan banyak-banyak zikir Fatimah ini tuan-puan. Ya, dikala kita dalam kesusahan, dikala kita dalam kesulitan, dikala kita dalam kesedihan dan sebagainya, amalkan zikir ini. Tapi bukan sahaja kita amalkan zikir ini dikala kita dalam diuji oleh Allah SWT. Maka jika kita tidak diuji oleh Allah, ya, contoh bila kita dalam kesesakan jalan raya, kita dalam kesenangan dan sebagainya, amalkan juga zikir Fatimah. Mudah-mudahan Allah akan memberkati kita pada zikir tersebut. Bila kita banyak berzikir, banyak selawat, adanya keberkatan dalam zikir dan selawat tersebut, ya, insya-Allah. Jadi yang baik itu datang daripada Allah dan yang kurang itu datang daripada diri saya sendiri, ya. Satu pantun daripada saya, ikan bawal masak kari, makan malam bersama keluarga. Ayuh selawat setiap hari, dapat syafaat mudahlah ke syurga Allah Subhanahu Wa Taala, ya, dapat syafaat mudahlah ke syurga, insya-Allah. Jadi tuan-tuan mati oleh Allah Subhanahu Wa Taala, kita akan bertemu lagi dalam kuliah kita pada minggu hadapan, ya, dengan tajuk yang lebih menarik, ya, dengan tajuk yang lebih menarik lagi, insya-Allah. Ya, dan mudah-mudahan Allah SWT memberkati kita pada hari yang mulia ini. Hari ini adalah hari Arafah, di mana Nabi ajarkan kepada kita perbanyakkan berdoa pada hari Arafah. Perbanyakkan berdoa pada hari Arafah, di mana insya-Allah bila segala hajat kita, segala doa kita tuan-puan hari ini, bila kita memohon kepada Allah Subhanahu Wa Taala, maka Allah SWT akan angkat doa kita, Allah akan mustajabkan doa kita pada waktu yang tepat, pada saat yang tepat, pada hari yang tepat. Ya, ada yang tanya saya, Ustazah, kenapa saya doa selama ni banyak lagi permintaan yang saya doa kepada Allah, tapi kenapa Allah tak bagi? Banyak saya minta kepada Allah, tapi kenapa Allah tak tunaikan, Ustazah? Banyak saya nak, tapi kenapa Allah tak bagi, Ustazah? Saya kata apa? Tuan-puan mati oleh Allah SWT, bila kita tak jaga hak Allah, bagaimana Allah nak jaga hak kita? Sebagai contoh, apa itu hak Allah? Tadi dah nak habis ni, sambung lagi. Ya, itulah bila bercakap ni kau boleh tak nak berhenti. Sebab apa? Saya nak kongsikan ilmu yang saya ada, saya nak kongsikan. Ya, okey. Jadi saya beritahu apa? Ya, kadang-kadang bila kita tak jaga Allah ni tuan-puan, Allah tak jaga hak kita. Sebagai contoh, hak Allah ini apa? Sebagai contoh, hak Allah ini kita tak menjaga hak Allah ni, kita tak jaga solat. Sebagai contoh, kita tak jaga solat, kita lambatkan solat. Kemudian kita buat apa? Kita kadang-kadang solat, kadang-kadang tidak. Kita buat solat ni sebagai batuk di tepi tangga je. Kita buat solat ni sebagai perkara yang biasa-biasa je, ataupun perkara yang kata apa, pandang ringan sahaja. Ya, okey. Bagi contoh, kita ni tak jaga hak Allah, macam mana Allah nak jaga hak kita? Kita lambatkan solat, macam mana Allah nak cepatkan hajat kita? Jadinya kat sini berubahlah, dari hari sehari berubahlah. Bila kita awalkan solat kita, ya, insya-Allah Allah akan awal tunaikan permintaan kita. Ya, itu sahaja daripada saya. Ya, okey, insya-Allah kita akan jumpa pada minggu hadapan. Okey, yang baik itu datang pada Allah dan yang kurang itu datang daripada diri saya sendiri. Okey, banyakkan berdoa pada hari Arafah hari ini. Banyakkan berdoa, insya-Allah Allah akan tunaikan segala permintaan dan hajat kita. Ya, okey, wabillahi taufik wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh.